Kakak. Ada. Kakak tepi sikit kakak. Aku tu nak jalan. Wah, pegang. Aduh. Menyerap mah. Oh, dia pitau eh. Mau pegang dik, pegang dik. Kakak berani? Oh, kerja lagi. It's just a fish. Kakak pegang apa-apa? Wow. Besarnya. Ya Allah. Lepas juga budak dia tak gini. Eh, pegang pegang. Bahaya. Ini ikan label anaconda ni. Besar ah. 100 kilo. Adik-adik. Luh kakak. Big fish. Ada 4. Abang cakap ada 4. Ada 4. Mana kan nampak? Dia duduk kat bawah. Ha tu. Wow. Adik nampak adik? Bau 3. Bau 3? Ah, tu datang ni. Ah, dia turun balik. Ah, oh, balik. Oh, tu besarnya. Wow. Wow. Oh, gila. Oh, sekok ni berapa ribu? Dia pun tak pernah kira, oi. Oh, yang ni memang sedap. Ikan... Ikan nyok-nyok ni. Oh. Dok, besar daripada ni sini ikan ni. Oh. Lepas tu lagi kita dah tu. Haah. Jom. Ha, hati-hati jalan. Bye fish. Ada baby shark ke kak? Oh. Tiger shark. Hmm. Macam mana kau tahu? Tu macam tiger. Is it? Macam tiger. Nama Isabella. Amboi lama. Nampak dia panggil shark tu datang. Ha kakak? Oh ni. Kakak. Wow. Wow kakak. Kakak mana kakak? Tu, tengok. Oh, yang ni besar betul. Boleh besar semua rambut yang ni. Yang ni yang pernah tu kena tangkap pukat mana kan? Besar macam ni. Oh. Dia mulut dia kat bawah. Satu kilo ni. Oh dia. 100. Ah.
macam mana dia boleh tangkap? Tanya abang tu. Macam mana tangkap masuk dalam ni? Oh, mama mama beradik mah. Mama. Kakak tolong pegang adik. Tu dia besarnya. Tu dia tu. Dia naik. Adik. Awak adik, adik lapak lah tengok. Adik. Oh. Jenuh basah kena. Oh, hati-hati kaki. Tengok tempat pijak. Panas lah ni. Panas. Kakak hati-hati kaki tu. Tak gila. Nyok nyok. Ha. Okey. Okey. Makan minum dalam. Ha ha. Okey. Terima kasih bang. Okey.